So we have already seen how to do separable variables, how to do integrating factor, integrating factor, dan kamu juga dah tengok kepada yang dah tengok lah video for application. Okay, so kita ada 4 subtopik, 4 different subtopik untuk application ni. Which is kamu kena tahu setiap tu lah, okay, sebab dia punya konsep dia berbeza dekat sini. Kalau dia cerita pasal population, dia akan jadi dp over dt equals to kp. Okay, dia directly proportional. Okay, so kalau dia cerita pasal radioactive decay, macam mana nak tahu cerita tu pasal radioactive decay? Usually dia akan cakap pasal benda-benda yang radioactive decay lah. Dia akan cerita pasal decay tu dekat situ. So bila cerita pasal decay, kamu dah belajar dalam application of differentiation last semester. Bila dia cerita pasal benda yang berkurang, decay tu berkurang kan, dia semakin lama semakin hilang. So bila kita cerita pasal rate yang berkurang, rate dia akan jadi negatif. So you have to put negative dekat konsep kamu tu. And then Newton's law of cooling, and then kita ada electric circuit. So before that, kita tengok dulu exit ticket separable variables, which is you supposedly kena dah hantar dah on Monday. So tengok dekat soalan yang ini. Siapa boleh bagi tahu saya di mana salah dia? Dekat this part. Ada orang nampak di mana salah dia? Sorry? Negatif ke Miss? Negatif? Yes, correct. Betul. Negatif. So, ya, semua nak jawab ke nak terangkat ke? Okay, negatif. Okay, so dekat sini supposedly ada negatif kan? Dia kena ada negatif dekat sini. So, dia tak letak negatif dekat sini. Okay, ramai sebenarnya yang tertinggal. Saya tak pasti juga kenapa. Ada tu yang jalan kerja exactly the same, yang beza cumalah tulisan. Okay, sama yang memang sebiji. Kalau kamu ambil, kamu copy, kamu paste betul kat situ. Okay, saya tak nak tunjuk lah dua-dua orang tu punya kerja kan. Itu 2 orang yang saya perasan, yang lain yang saya tak perasan saya tak tahulah kan. Yang berbeza cuma tulisan dia. Nasib baik tulisan dia berbeza. Kalau tulisan dia sama, memang saya cari dua-dua orang tu. Okay, so sini yang kita nampak dekat sini negatif tertinggal. Okay, kat sini betul dah eksponen x. Dia buat substitution kat sini. U equals to 1 plus EX. Differentiate U plus EX. Kita dapat EX dx dekat sini. Okay, tapi dia lupa letak negatif balik dekat sini. Negative is the constant here. Okay, ada satu lagi kesalahan dekat sini. Sini dah tentu-tentu salah lah. Tapi kalau yang itu betul, apa salah lagi dekat bawah tu? Salah yang saya bagi tahu banyak kali tak boleh buat. Siapa nampak? After ln y modulus goes to ln modulus 1 plus EX to Yes. Kena exponent both side. Yes, exponent both side. Dekat sini betul lah, dia integrate 1 over y dapat ln modulus y. Integrate ln u dapat ln modulus u. Then this person change to ln 1 plus EX. Okay, correct. Sampai situ correct. Okay, kalau separable variable sebenarnya kita berhenti dekat situ pun tak ada masalah. Okay, saya dah cakap separable variable berhenti kat situ tak ada masalah. Kalau lah kita nak dapatkan jawapan yang saya bagi tu, maksudnya kita nak jadikan y kita sebagai subjek. Okay, so we want to get rid of this exponent here sebab nak jadikan y kita subjek. So what we have to do is we have to exponent both side. Sebutan dia ialah exponent both sides. Saya bagi tahu benda yang sama juga dalam kelas last week. Both sides tu maksudnya di sebelah kiri satu eksponen, di sebelah kanan satu. Betul ke ni? Di sebelah kanan satu eksponen. Okay. Tak pasti apa yang kawan kamu buat. Yang saya rasa dia buat ialah dia cancel out ln ni. Okay, tiba-tiba terus dapat y equals to 1 plus EX plus C. Tak boleh Tak boleh sebab dekat sini adalah satu benda, ini ialah basic mathematics. Surprisingly ramai sangat yang hantar kerja macam dekat saya macam ni. Saya tak hantar check correction ke check working do correction ke, saya tak hantar dah sebab bila saya hantar pun kamu tak tengok.
Now it's up to you to check back. After I return your exit ticket, make sure you check back your work. Okay, if there is correction that you have to do there, please do correction. Okay, jangan biarkan kamu hidup dalam kesepian dan ke apa lagi? Kesalahan. Okay, so this would be wrong. Okay, apa yang kita kena buat ialah kita akan dapat y exponent everything ln 1 plus ex plus c, which is dalam kes ni sepatutnya negatif lah. Okay, kat sini sepatutnya negatif. Negatif. Sini ada negatif. So that's supposed to be exponent dengan ln tak boleh cancel dulu sebab ada penghalang negatif. So kita naikkan exponent ln 1 plus ex plus c. So barulah boleh cancel exponent dengan ln. Kat sini akan jadi ae 1 plus ex. Sini negatif 1. Negatif 1. Sekejap, betul ke ni? Bukan, eksponen dengan ln akan cancel. So dia akan jadi 1 plus e to the power of x negative 1. Akan dapatlah jawapan akhir kita. Okay. Macam mana daripada sini jadi sini? Index rule kamu. Okay. Pergi check balik. Tak perlu saya explain semua benda sebanyak-banyak kali. Alright. So for the next question dekat sini, siapa boleh bagi tahu apa salah dia? Ya, saya pun tak tahu lagi apa salah dia ni. Okay, small mistakes je kat sini. Yang lain semua betul. Kesalahan yang kecil sahaja dekat sini. Apa salah dia? Kecil tapi tetap salah. Jawapan akhir dia tetap salah. Apa salah dia? Ada plus C ni. Ada plus C. Okay. Kenapa kita substitutekan value? Ini sebenarnya ialah definite integral lah. Okay, lebih kurang lah definite integral. Dia bagi kita value of x dengan value of y. So we substitute the value into the equation that we have here. We get the value of c. Dah kenapa kamu ada lagi c dekat sini? Okay, kalau kamu letak plus 0 pun jadi betul. Tapi pelik lah kamu letak plus 0. Okay. Macam saya cakap tadi, surprisingly ramai juga yang buat benda yang sama. Okay, saya tak naklah bersangka buruk tapi saya tak pasti kenapa. Kalau seorang saya boleh terima, tak tahulah kenapa ramai yang buat benda yang sama. Okay, so that's it for ET2. Sebenarnya saya tak habis lagi semak 2 lagi kelas. Tak tahulah kalau dia buat kesalahan yang istimewa pula nanti saya akan share balik kamu. Alright, before we go to the application, kita recap sikit separable dengan integrating factor. Just kita dah discuss both of these subtopic last class kita, last Monday. So for this question, separable ke integrating factor? Separable. Separable. Okay, this is one term, two terms. Okay, we can separate this. So kita ada 1 over tangent y dy. Okay, kalau macam saya cakap, kalau nak senang naikkan je dulu kamu punya denominator ni. Okay, kalau tak nak confuse. Ini untuk kawan-kawan kita yang menghadapi masalah untuk susun menyusun, naikkan je. Okay, kalau kamu dah pro tak ada masalah lah, saya tak kisah je. So kita nampak ada ln x kat sini, kita tahu x kat sebelah kanan. So we write it as 1 over ln x dx. Tolong jangan letak dx over ln x Okay, jangan letak dx over ln x. Kita nak buat integral, so we have to write properly. Sama juga dekat sini, kita tak tulis dy over tangent y. Okay, tulis betul-betul dekat belakang dy kamu tu. So that is your first step, which is we have to separate, and the second step is we have to integrate both sides. So how, sekejap saya nak panggil Mas Lini ada? Mas ada? Tak ada. Mana dia pergi? Mas ada Mas? Tak ada. Satu? Saya kami. Ya kamu. Ya kamu. Mazlini, Iziani. Ada? Okay. Macam mana nak integrate 1 over tangent y?
substitution miss. Tukar dulu tangent y tu. Tukar dulu. 1 over tangent y sebenarnya sama dengan integrate apa? 1 over tangent y. Trigo kita sama dengan apa? Cotangent Cotangent y. y. Okay, dalam basic rules boleh ada tak integrate cotangent y? Tak ada miss. Ada Kena tak integrate tukar 1 over tangent y? sin Dapat y. tangent y ke? Tak miss. Okay, ingat kalau kita punya 1 over something tu, let's say x plus 3 dapat ln x plus 3 tu, dalam ni, bawah ni mesti kena linear. Ini bukan linear sebab tu tak boleh guna dapat ln. So what we have to do, macam Mas cakap tadi, we have to change dia kepada cos over sin lah. Okay, basically 1 over tangent y ialah cotangent. So cotangent ialah cos y over sin y. Okay, dy equals to, kat sini apa yang saya tertinggal? Saya tertinggal 1 over x. Okay. Alright. So sebelah kanan nak integrate macam mana? Tak apalah, kita tulis dulu. Kita tahu sebelah kiri guna substitution, sebelah kanan kita akan guna apa? Anyone? By part kami. By part. Boleh sebenarnya, boleh. Tapi boleh tak kita guna substitution? Okay, contoh kalau kamu kata nak guna by part, okay. Kita ada 1 over x ln x, yes, boleh nak guna substitution. Okay, tapi kita compare dulu. Macam saya cakap, kita kena ikut dia punya arrangement dia tu, mana yang lagi senang. Okay, basic rule substitution by part. Contohlah kamu nak guna by part. U kita tahu kita guna ln dulu sebab LPAT kan. So, dekat sini, U kita nak write sebagai apa? Ln x ke 1 over ln x? Contoh kamu nak ambil 1 over ln x. Dah jadi pelik dah kat situ. Kamu tak pernah lagi integrate 1 over ln x. Okay. So dia akan jadi ln x power negative 1 lah dekat situ. Ataupun kalau kita ambil ln x sahaja. Tak boleh. Okay, dia akan jadi susah dekat situ. So apa yang kita nampak senang dekat sini ialah kita akan guna substitution. Okay, same for this part. This part tak ada masalah lah. Banyak kali dah differentiate. U kita ialah denominator kita. So du kita ialah cos dy. For this part, apa u kamu? Apa u kamu kat situ? Ln x. Okay? Ln x. So kita akan jadikan u equals to ln x sebab automatically kamu tahu differentiate ln x akan dapat apa? 1 over x. 1 over x. Over x dx. Okay, sebab tu penting untuk kamu faham, adakan semua benda ni, basic rules tu dekat dalam kepala kamu. Okay, jangan pergi tengok nota. Bila kamu buat latihan, refer nota. Differentiate ni jadi apa? Differentiate ni jadi apa? Okay, bila kamu hafal, benda tu dah ada dalam kepala kamu, kamu nampak 1 over x dekat sini. Okay, automatically kamu akan perasan yang soalan ni boleh jadi integrate 1 over ln x, 1 over x dx. Okay, so differentiatekan ini, kita akan dapat ini. Okay, so kita bolehlah substitutekan ini dekat belakang ni. So we have integrate 1 over u du dekat situ juga. Okay, so di belah kiri tak ada masalah, kita akan dapat ln modulus u. Di sebelah kanan masih juga ln modulus u tapi ada plus c. Okay, ada juga yang buat dua-dua plus c dekat sini. Banyak kali saya cakap sebelah kanan sahaja. Okay, sebelah kanan. Sebab constant tu, constant yang di sebelah kini pula. Constant yang di sebelah kiri ni dah dimasukkan dekat dalam constant yang di sebelah kanan ni. So, kita tak buat constant of integration tu dekat both sides. Okay, sebelah kanan sahaja. So, kita tak letak dekat sini. So, here our u is sin y. Our u here is ln x plus c. Okay, same as before. Macam mana kita nak jadikan y kita subjek? Soalan yang macam saya explain dekat exit ticket tadi.
Letak E both side. Exponent both side. Exponent both side. Okay, exponent this thing akan jadi power dia, exponent this whole thing akan jadi power of exponent kita. So ini akan jadi sin y, this one akan jadi exponent ln x plus c. Okay, so di sini index rule kita ada exponent ln x darab dengan exponent c, which is we can consider exponent c. Usually dia akan tulis C besar ataupun kadang-kadang dia akan letak A ataupun huruf apa-apalah, tak kisah as long as it is a constant. So kita akan dapat AE ln X. Okay, which is exponent dengan ln ni akan jadi 1, which is kita akan end up dengan exponent ln X. Okay, so sini ialah sin Y, sini ialah sin Y, sini ialah sin Y. So the final answer should be sin kalau bawa pergi sebelah dia akan jadi inverse sin lah. A ln X. Okay, boleh jelas? Jelas, Miss. Sekejap, saya rasa ada seorang lagi punya kerja tadi. Saya tak screenshot pula. Ada juga. Jangan terlampau fokus di sebelah kanan, yang di sebelah kiri ni kamu tak tulis kena tulis di sebelah kiri. Kita bukan buat linear equation. Okay, memang kita buat differential of linear equation, tapi the final answer mesti dah dalam bentuk complete macam ni. Okay, so that's for separable. So last kita tengok untuk integrating factor. Okay, ingat integrating factor dia punya standard form kita, standard form, kita nampak dy over dx kat sini. So the standard form will be looking something like this, dy over dx plus pxy equals to qx. Okay, kita nak singlekan dy over dx ni, betul tak? Dy over dx dengan something in terms of y kena duduk dekat satu side. So macam mana kita nak susunkan dia? Soalan ni? Pindah X over 2 ke sebelah, Miss. darab semua term dengan negatif 1. Boleh? Kita bawa ini ke sebelah, darab semua dengan negatif 1. Okay, ataupun ini dengan ini kita bawa pergi sebelah. Okay, so kita akan ada dy over dx minus y equals to x over 2 plus e to x. Dah dalam standard form ke belum? Minus. Dah dalam standard form? Sudah. Sudah. So apa Sudah. PX kamu? So S kita kat sini, apa PX kita? Negative Negative one. one. Negative 1. Ingat padam Y kat sini. So the whole thing yang tak ada, yang ada dekat situ ialah PX kamu. So QX kita is X over 2 minus exponent 2X. Tak kisahlah dia ada dua terms ke kat sini, as long as everything in terms of X, kita considerkan dia sebagai satu. Okay? Ni di-consider sebagai satu. Sebab semua in terms of X. So now we want to find integrating factor, which is we have to find our Vx equals to exponent integrate our Px, which is negative 1, which is we end up with exponent negative x. Okay, very simple sebab tak ada ln, tak perlu simplifykan dia, tak perlu cancel out exponent dengan ln, biar je dia macam tu. Okay, the next step ialah apa? Multiplication. Multiplication. Step multiplication dengan product rule ni tak ada, macam kamu nampak dia macam tak berguna, tapi wajib kena ada bila buat soalan subjektif. Okay, wajib kena tulis. So here we have multiplication, ini letak je dekat sini, letak dekat sini, letak dekat sini. Okay, so we will have exponent negative x, dy over dx minus exponent negative x y equals to exponent negative x, the whole thing here. Okay, product rule, d over apa?
dx. dx. Dekat dalam, apa yang kita nak cari? Yvx. Okay, y dx. Kita nak cari dekat atas ialah dy, that means we want to find y multiply by our vx. Okay, so we have ye negative x. So this one kita boleh turunkan ke bawah. Ataupun kita boleh simplifykan terus, which is we will have x e negative x over 2 minus ini darab dengan ini, dapat eksponen power berapa? X. Okay. Negatif 1 tambah dengan 2. Okay. Ingat darab, power dia kita tambah. Okay. So the last part is we want to integrate both sides. So integrate d over dx, ye negative x dx equals to integrate everything here minus ex dx. Okay, yang di sebelah kiri tak payah fikir, bawa turun je bawah, ye negative x. Yang ni tak ada masalah untuk integrate. Eksponen x akan jadi eksponen x lah. Ini macam mana nak integrate? Apa tu? Terkejut saya. By part. Okay, so we have to use by part. So we will have u equals to x integrate dv equals to exponent negative x. So du is equals to dx, v equals to negative e negative x. Okay, nak letak over 2 dekat situ pun boleh, tak ada masalah, ataupun kita leave it here, 1 over 2 kita. Okay, so the formula is u times v, which is we will have negative x e negative e minus v du. Minus, kat sini pun minus juga, that means plus dekat, baik saya tulis lah, nanti kamu ikut saya. Negative e negative x dx. Okay, ini ialah untuk jawab integrate yang ini. Banyaknya warna kuning kat sini. Oh, serabut pula saya, tak nak tulis. Okay, so ini untuk integrate dekat sini, okay. So saya harap kamu nampak lah color yang di sini. Okay, so jangan lupa kita kena integratekan ini juga. So we will have exponent x plus c. Okay, jangan lupa plus c kita. So settlekan, ini pula kita kena settlekan. So we have 1 over 2 minus, ataupun kita ada minus x e negative x over 2 minus akan jadi plus, tapi integrate eksponen negative x dapat apa? Negative exponent negative power by negative x. Yes, okay. Integrate this one here akan dapat negative eksponen negative x. So negative akan jadi positif, positif negatif akan jadi negatif lah. So minus eksponen negative x minus ex plus c. Okay, so that's going to be our final answer if the question said find the general solution. Okay, atau kita kena bawa ini pergi turun bawah lah. But the question here gives us the value of x and y. That means the question want the particular solution. So when x equals to 0, y equals to 2. So when x equals to 0, y equals to 2. So here exponent to the power of 0 obviously akan jadi 1. Kita akan end up dengan 2 dekat sini. Dekat sini ialah 0, so the whole thing akan jadi 0. Dekat sini ialah 0, so dia akan jadi minus 1. So this one here, exponent 0 also minus 1. Betul ke? Betul. Sorry, saya tertinggal over 2 dekat sini. Kita ada 1 over 2 for the whole thing, betul tak? Kan? Ya, Miss. So kat sini sepatutnya ada over 2. So here ada over 2. So here minus 1 plus c. Therefore your c is equals to
2 plus 1 over 2 plus 1. 7/2. 7 over 2, correct. Okay, so now we take back our general solution. Kita tulis dulu y e negative x equals to minus x e negative x over 2 minus e negative x over 2 minus ex plus 7 over 2. But remember, integrating factor always make your y as the subject, okay? Separable tak kisah, but for integrating factor, your y has to be the subject. So that means we have to get rid of this thing. So kita bahagi je lah. So bahagi dengan eksponen negatif x, kita akan cancel yang ini. So kita ada negative x over 2. Same thing here akan cancel. Kita ada minus 1 over 2. Bahagi dengan e negative x akan jadi apa dekat sini? E positive 2x. E power 2x minus e power 2x. Okay. Bagi e negative x. Power 1 tolak negatif 1. 1 tolak negatif 1. 1 tambah 1 lah. So jadi 2x. Okay. Adakah dekat last kali ni 7 over 2 sahaja? Tidak, Miss. Tidak. Okay. Ingat the whole thing kita kena bahagi dengan e negative x. Termasuk constant dekat sini. So here akan jadi e power x lah. Okay, so itu particular solution dengan separable variables. Okay, so saya harap sangat kamu boleh buat tutorial daripada nombor 1 sampai nombor 10 tak ada masalah. So lepas kita balik daripada cuti nanti saya harap the whole thing akan complete. Okay, daripada 1 sampai 10. And saya harap jugalah nanti bila kita balik lepas cuti nanti akan adalah soalan-soalan daripada kamu. So tak susah pun sebenarnya integrating factor dengan separable variables ni. The only part yang susah ialah kalau kamu salah buat. Contoh integrate ln x salah, integrate tangent x salah, integrate pi part salah. Okay. So itu sebenarnya balik semua kepada chapter 1 kita. Okay, semua kepada chapter 1 basic integration kita. So selain daripada itu sebenarnya tak susah pun. Okay, ada satu lagi yang susah sikit ialah untuk rearrange ini. Okay, untuk tahu sama ada kena guna separable ataupun integrating factor. That thing lah. Okay, tapi with a lot of practice tak susah pun. Okay, so let's take a look at application of integrating of first order differential equation. Berapa ramai yang dah siap tutorial chapter 2? Angkat tangan. Daripada nombor 1 sampai 10. Okey, angkat tangan yang dah buat 1 sampai 5. Takkan seorang je. Okey. 1 sampai 5 lah. So ramai yang tak buat lagi lah ni rasanya. Okay. So kamu tahulah untuk cuti nanti nak buat apa kan? Ya, Miss. Ya, Miss. Okay. Baguslah. Yang saya cakap, saya tak perlu suruh kamu buat tutorial ni. Okay, ini ialah kerja kamu sendiri. Tapi bila saya minta hantar, kamu kena bersedialah. Okay. So kerja dia macam ni lah. Saya bagi video, kamu tengok video, kamu hantar exit ticket, kita buat meet. Habis semua tu untuk satu subtopik, terus buat tutorial kamu. Okay, terus buat tutorial. Jangan tunggu saya suruh, jangan bertangguh. Okay, kita bertangguh tu lah yang akan buat kamu benci matematik, kamu benci saya, kamu benci semua benda dalam dunia ni. Dengan tak ada airnya lagi, dengan macam-macam lagi dugaan dan cabaran kamu, masa tu semua benda lah kamu benci. So when you have time, you do work. Okay? Don't procrastinate. Itu ialah benda yang palinglah musuh utama sebagai seorang pelajar. Which is saya pun buat juga sebenarnya. Okay, saya pun buat juga. Macam video, kamu jangan ingat saya suka buat video, saya tak suka pun buat video. Okay?
Saya lagi rela ajar meet ni, ajar kamu, okay? Tapi susahlah, kamu nak tengok banyak kali pun dia akan jadi the whole 1 hour kan. Panjang. And saya pun tak boleh nak habiskan dalam masa yang sekejap. So saya buat video untuk kebaikan kamu juga. So please lah tengok. Okay, kalau kamu tak nak tengok, saya tak payah buat video. Okay. So saya pun kadang-kadang procrastinate juga kerja saya untuk buat video tu. Tapi saya cover balik. Okay, saya cover balik masa-masa saya adalah masa untuk saya bekerja. So you should do the same. Okay, please lah. Kamu kena be responsible, okay? Strict sikit dengan kamu punya kerja kamu. Untuk semester 2 ni, jujur saya cakap tak senang. Okay, semester 2 memang tak senang. Lagi susah daripada semester 1. Okay, ini saya jujur saya cakap. Maybe kita boleh habis syllabus awal tapi semester 2 lagi susah. Lagi-lagi nanti bila kita sampai kepada topik vector, kepada topik statistik, okay? Circles, which is sangat panjang untuk circles tu. So before that topic, kita tenangkan diri kita dulu dengan chapter-chapter yang senang ni. Boleh ke adik-adik semua? Boleh, Miss. Miss. Boleh, Miss. Alright, kalau boleh baguslah. Boleh, Miss. Kamu happy, saya pun happy, okay? Tapi kamu kena buat saya happy, barulah kita sama-sama happy. Okay, so kita tengok application. Macam saya cakap, kita ada 4 jenis application dekat sini. Macam mana kita nak tahu, kita kena baca soalan lah. Okay, sama konsep dia, kalau tak reti baca soalan, memang kita takkan tahulah macam mana nak buat. So here, soalan PSPM 2014-2015. Cerita pasal population ke, radioactive decay ke, Newton's law of cooling ke, electric circuit. Yang ni kalau tak tahu juga memang nak kena lah kan. Pasal apa ni? Decay, radioactive. Radioactive. Dah obviously dia tulis kat sini radioactive substance. Okay, obviously radioactive decay. Okay, kamu bernasib baik kalau soalan tu bagi kamu ini. So kita tak perlu fikir apa-apa pun, kita ambil je equation tu. Okay, so now we have the equation. Okay, tanpa tengok soalan yang bawah ni, kita berhenti sampai sini je dulu. Okay, tanpa tengok soalan yang bawah, kita terus tulis dq over dt equals to negative kq. Okay, without looking at the next, okay, the next part of the question. Apa yang kita akan buat dekat sini? Separable. Separable variables. So ini ialah chapter 2.1 kamu, subtopic 2.1 kamu, kita akan apply separable variables kat sini. Kita belum tengok soalan lagi, kita baru dapatkan equation kita kat sini. So kita tinggal negatif. Negatif KQ. So di sebelah kanan kita pindahkan Q. Okay, memang saya cakap biasanya constant ni kita tak kisah, kita boleh je letak 1 over KQ. DQ equals to negative DT. Betul ke DT? DT. Boleh juga sebenarnya, tapi biasanya untuk application K ni kita biar di sebelah kanan. Okay, sebab kita nak jadikan dia constant yang last tu. So K ni biarkan di sebelah kanan. Jangan bawa dia di sebelah kiri. Kita bawa 1 over Q sahaja. Equals to negative K dt, separate and then integrate both sides. So we have ln Q equals to KT plus C. Nak cari Q, eksponenkan both side. Okay, for this part kena jadikan Q ataupun Y ataupun apa-apa value dekat situ sebagai subject. Okay, so exponent both side. Lagi sekali saya ingatkan exponent both side bukan exponent each term. Siapa buat macam ni? Kalau saya jumpa, saya call mak ayah kamu. Tak tahu kenapa saya nak call mak ayah kamu pula kan. Okay. So, apa yang kita nak buat dekat sini? Q is equals to apa? Eksponen KT darab Is eksponen Q. our KT Darab dengan eksponen C. Which is eksponen C ni ialah constant. Kita boleh letak sebagai A. Macam saya cakap tadi, tak kisah A ke C besar ke, as long as dia constant. So sebab tu kita akan dapat A, E. Saya tertinggal apa ni? Negatif.
equals to sini negatif, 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 negatif KT, negatif KT. Okay, so this whole thing mesti kena ada dalam jalan kerja kamu. Kita belum tengok lagi soalan, so ini satu equation kita. Apa-apa kita akan tengok soalan lepas ni, kita refer dekat sini. Okay, so now let's see. The next step is, apa kita nak cari dulu? The first thing yang kita akan cari ialah, kita nak cari apa dulu dekat sini? Kita ada constant A. Kita cari apa? Cari A, Miss. Okay, macam mana nak cari A? T equals to 0. 0. Okay, so kita dah buat separable variables, kita kena cari A. Macam mana nak cari A? Untuk cari A ialah when T equals to 0. So barulah kita tengok soalan kita. Dia kata if the initial amount of the substance is 100 mg. Okay, initial amount tu maksudnya mula-mula dia lah. That means in the start of the experiment. So that will be T equals to 0 lah. So when T equals to 0, kita punya Q is equals to 100. Okay, T equals to 0, Q equals to 100. T equals to 0, Q equals to 100. So kita substitute kan, we will get 100 equals to A, E, obviously sini akan 0. Kita dapat A sama dengan 100. Okay, tulis balik, substitutekan balik A kamu ni dekat dalam equation ni. So we will have Q equals to 100 eksponen negatif KT. Okay ke? Boleh ke? Yang tak tengok video, yang tengok video dia adalah idea sikit macam mana nak buat. Okay. So itu equation kita. Kita akan fokus dekat equation yang nombor 2 pula instead of equation yang dalam kotak yang pertama ni. Okay. So kita tak tengok dah equation yang ni, kita tak tengok dah. Kadang betul-betul pula. Ini kita tak tengok dah, kita akan fokus dekat sini. Okay, the next part is, kalau untuk cari A, kita letak T equals to 0, the next thing yang kita nak cari dalam equation ni ialah apa? K. K, okay. So the next thing yang kita nak cari ialah K. To find K depends on the question lah. Okay, dekat T equals to berapa yang dia bagi. So apa yang dia bagi kat kita? Decrease to 94.7, decrease to 97 in 6 days. T kamu sama dengan berapa? 6 days. 6. Okay, T sama dengan 6, Q equals to 97. So, itu dia bagi kat kita. When T equals to 6, Q equals to 97. Okay, so now we substitute back into the second equation sebab itu equation yang kita tengah fokus sekarang. 97 equals to 100 eksponen negatif K times by 6. Okay, macam saya cakap, K kita jangan letak sebagai point. Okay, nanti dia akan jadi pembundaran terlalu awal, jawapan kamu akan lari. Okay, letak dalam exact value. Maksud saya exact value tu termasuk dengan ln dia. Okay, so here, ini dengan ni, kita pindahkan. So dia akan jadi nanti 7 over 100. So kita ada eksponen negatif 6K. Nak hilangkan eksponen, apa yang kita buat? Ln both side. Ln both side. Ln sebelah kiri dengan eksponen akan hilang, negatif 6K akan turun. Ln 97 over 100. Okay. So x minus 6 ni kita akan tulis sebagai negatif 6. Okay, divide by negatif 6. Okay, tapi kalau nak lagi cantik, lagi proper, kita tulislah negatif 1 over 6 ln 97 over 100. Okay, so that's gonna be your K. Biar jadi dalam bentuk macam tu. Okay. Yang kita tulislah kita punya equation sekarang ialah, refer balik dekat yang ini. Ada Q equals to 100 eksponen negatif. Okay, dia adalah negatif 1 over 6. So dia akan jadi apa? Positif lah kan? Ln 97 over 100, bracket your K, everything darab dengan T. Okay, sebab apa saya suruh bracketkan K tu? Supaya kamu tak tersalah masukkan dalam calculator. Okay, usually bila contoh dia bagi nilai T sama dengan 2,
kamu terdarabkan 2 dengan 97 over 100. Boleh ataupun tidak? Tidak, Miss. Tidak 1 over 7, contoh ln 97 over 100 darab dengan 2, okay? 2 boleh darab dengan 1/6 tak? Boleh. Boleh, okay, 1/6 ialah constant, boleh darab, okay? Tapi ini tak boleh darab dengan ini ialah satu benda, jangan pisahkan ln dengan anak dia, okay? Jangan pisahkan, so ini tak boleh darab dengan ini. So make sure you put your bracket. In fact, kalau masukkan dalam calculator pun, bubuhlah sebanyak mana bracket yang boleh. Okay, macam mana kamu tulis, macam itulah kamu masukkan dalam calculator. Okay, now we have the equation that we want. Ini equation yang kita akan teruskan jawab soalan kita. Terus. Ini equation yang kita akan guna untuk teruskan jawab soalan kita. Kenapa dia tak nak jadi kotak? Tak nak juga, malas saja. Okay, so itu equation yang kita akan gunakan. So barulah kita pergi kepada soalan yang pertama. Dia kata the half-life of the substance. Apa maksud half-life? Kamu semua warga-warga chemistry mesti tahu apa tu half-life. Apa itu half-life? Apa yang soalan ni nak cari sebenarnya? Time taker. Time dia, betul. Dia nak cari time when Q equals to? When the Q reduced by half. Yes, okay, when Q reduced by half, which is kita tahu initial amount of Q is 100. That means half-life kamu, Q dia ialah 500. Okay, so ini kita divide by 2 lah. Alright, remember half-life ialah substance kita bahagi dengan 2, which is dia nak cari time. So kita ambil kita punya equation kita yang last kali ni, yang tak jadi kotak dia ni. Saya tulis baliklah dekat sini. Equation kita ialah Q equals to 100 exponent 1 over 6 ln 97 over 100 T. Okay, betul tak? Okay, so now we substitute back into the equation. So we have 50 equals to 100 exponent 1 over 6 ln 97 over 100 times T. Okay, so sekarang nak cari T macam ni tak ada masalah lah. Basically just bahagikan je. Okay, so 50 bahagi dengan 100 kita dapat 1/2. 1 over 6 ln 97 over 100 T 1 over 2. So nak hilangkan eksponen akan jadi ln. So here's gonna be ln 1 over 2. Here's gonna be 1 over 6 ln 97 over 100 bracket for your K T. Okay, so tak ada masalah, boleh je bahagi. Ambil calculator, letak ini dalam calculator, bahagikan, letak ini dalam calculator. So what's the answer here? Jawapan dia? Satu tiga 6.5394. 539454. Okay? 136.54. Days. Okay? Days. Okay, kadang-kadang kita akan naikkan di satu lah kalau benda-benda yang macam hidup. Contoh dia cerita pasal orang ke ataupun dia cerita pasal binatang ke, animals ke. Kalau kamu dapat contoh 136.54 cockroach. Kenapa cockroach? Tak tahu juga kenapa. Contoh 136.54 chicken. Contoh chicken. Okay. Logik kan ada 36.54 chicken? Tidak kan? So kita biasanya akan bundakan dia menjadi 137 terus. Okay. So untuk days tak ada masalah lah. Alright, so the next one, the last one here, dia kata the amount of radioactive substance present after 30 days. Okay, so sama je konsep dia, beza dia kat sini ialah kita cari T. Sorry, kita cari Q.
Okay, kita nak cari Q sama dengan apa, which is T kita sama dengan 30. Okay, dekat sini yang saya cakap tadi. So, kita ambil balik equation kita yang di sini. Q equals to 100 exponent 1 over 6 ln 97 over 100 times by 30. So ini lagi senang lah. Basically ambil calculator kamu, substitute je everything dekat sini. Tapi be careful, K kita letak big bracket. Okay, ni semua K kita. Okay, bracket K, bracket T dalam kalkulator kamu. Kalkulator hitam ataupun kalkulator yang kelabu ni, tak ada masalah saya rasa. Yang ada masalah yang guna kalkulator lama tu. Okay, kalkulator yang biru tu. Okay, itu yang ada masalah. Mesti kena buat bracket. Ataupun nak senang untuk kalkulator tu, kamu darab satu-satu. 30 darab dengan 1/6 darab dengan ln 97 over 100 exponent answer darab dengan 100. Okay, faham ke apa saya tengah cakap ni? Boleh ke? Faham, Miss. Okay. Boleh, Miss. Especially yang guna kalkulator lama 30 darab 1/6 darab ln 97 over 100 exponent answer darab dengan 100. Okay. So jangan jadikan kalkulator sebagai sebab untuk kamu tak boleh jawab soalan. Okay, let's see this question. Kita ada 10 minit lagi tapi tak apalah. Okay, macam soalan ni dia dah bagi dekat kita. Okay, so the temperature of a hot object at time t is X degree Celsius. Okay, during a cooling process subjected under certain condition, the rate of change of temperature of the object satisfy the differential equation here. Okay, so tak payah pening-peningkan kepala kita, kita ambil je apa yang dia bagi kat kita. Equals to negative K X minus 30. Okay, which is supposedly yang di belakang ni ialah kamu punya surrounding temperature. Okay, nanti dekat soalan yang lain kita akan tengok. Kamu kena bezakan lah apa temperature yang dia bagi and apa surrounding temperature dia. Okay, so sama juga dekat sini kita kena buat separable. Beza dia ada beza sikit lah dengan apa yang kita buat dekat radioactive decay tadi. Contoh dekat sini kamu ada 1 over X minus 30 dx equals to negative K dt. So we integrate both side. Kita ada ln X minus 30 equals to negative KT plus C exponent negative KT plus C. Exponent negative KT plus C, tak payah banyak kali saya ulang. Dia akan jadi exponent AE negative KT X minus 30. So beza dia dekat sini dia ada extra dekat belakang dia. Plus 30. Okay, which is the surrounding temperature dekat situ. So apa yang dia suruh cari dekat sini ialah show that X equals to this thing here. Okay, so sebenarnya apa yang dia suruh show kan? 50 ni kamu punya apa sebenarnya? A constant. A kita. Okay, so do the same thing like before. Cari A and T equals to 0. Cari K when at the given time. So soalan ni senang lah, tak ada masalah sebab dia bagi completely macam ni. Okay, boleh cuba buat lah soalan ni, saya rasa tak ada masalah. Bezanya untuk Newton's cooling law, Newton's law of cooling, bezanya dekat sini lah. Okay, sebab kita punya konsep kita, the start of the equation dia lain sikit daripada population dengan radioactive decay. Okay, boleh ke buat ni? Boleh, Miss. Okay. So, tengok satu lagi last soalan ni, soalan tutorial, soalan 13. Baca dulu soalan.
Okay, masih lagi cerita pasal radioactive decay tapi sekarang dia tak bagi kita. Okay, dia tak bagi kita the equation. So let's just write it as dc over dt. Cerita pasal decay dia mesti negative kc. Okay, so that's what we know from radioactive. So buatlah benda yang sama, 1 over c. Mesti kena buat Jangan tanya saya lagi kena buat ke tidak. Ya, kena buat. Okay, so kita ada C is equals to AE negative KT. Okay, so the first thing that we want to do is to find A. So we want to find A at T equals to 0. So, kamu ada tak kamu punya chemical present at T equals to 0? Ada tak? Tak ada, Miss. Tak ada. Adalah disebut the chemical was present initially. Tapi dia tanya kita how much. Okay, kita nak tahu daripada dia tapi dia tanya kita. That means we have to find our initial amount of the chemical. Okay, so apa yang kita buat? Kita masih lagi kena cari A kita. So apa yang kita buat? Kita letak C kita sebagai C0. Okay, C kita is equals to C0 which is C0 represent the initial value of the chemical. Okay, so now we put this value into the equation. We have C kita ialah C0 C kita ialah C0. Ini lebih kurang sama dengan soalan yang saya bagi dalam video. So AE power 0. So we have our A as C0. Okay, then put back in the equation here. We have C equals to A kita ialah C0 exponent negative KT. So that's going to be our first equation. Okay, so ini first equation kita lah sebenarnya tapi kita tak tengok dah, kita dah ada yang ini. Okay, next kita masih lagi nak cari K kita. To find K. Okay, baru kita pergi kepada soalan kita. Daripada first sentence dia kata after 2 days 10 gram of radioactive chemical is present. T sama dengan berapa? C sama dengan berapa? Dua. C sama dengan 10. 10. Okay, so substitute this into this equation. Jangan masuk dalam ni pula, kita dah cari A kita. So we have 10 equals to C0. C0 tak ada value lagi. Exponent negative K times by 2. Okay, so apa yang kita ada dekat sini ialah contoh saya simplifykan. C0 exponent negative 2K. Boleh simplifykan untuk cari K? Boleh ke simplifykan untuk cari K? Macam apa yang kita dah buat dalam previous questions. Tak, boleh? C0 pindah sebelah dulu ke Miss. Okay. Betul, okay betul. C0 kita pindah sebelah dulu. Okay, masih lagi kita tak boleh selesaikan. Okay. The question, kita baca dah question kita sebelum tadi. Dia nak cari how much the chemical was present initially. That means from this equation, we want to find C0 and also we want to find K. That means kita nak cari dua constant. Okay, ingat kalau nak cari dua constant, obviously kena ada dua equation baru kita boleh buat simultaneous equation. Okay, biarkan question kita, biarkan equation kita dekat sini dulu. Okay, sebab kita tak boleh solvekan obviously. So kita pergi kepada next sentence. 3 days later, 5 gram is present. Okay, now we have another two values. Okay, untuk tolong kita buat soalan ni. T sama dengan berapa, C sama dengan berapa kat situ? 3 days later. T sama dengan 3, C sama dengan 5. Semua orang setuju? Setuju, Miss. Tak setuju ke tak setuju? Setuju. Okey, saya baca balik soalan ni. Setuju. T sama dengan 5. Macam mana boleh jadi 5? Kita ada 10
kosong, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hari contoh. Okay, the start. Okay, ini ialah C0 kita. Ini kita punya substance kita C0. Okay, after 2 days, ini ialah 2 days. 10 gram dekat sini. Okay, dia kata bukan after 5 days lepas initial ni. Okay, dia kata 3 days later from here. 3 days later from here dia jadi hari yang ke berapa? Hari yang ke berapa 3 days later tu? Kelima. Okay, so sepatutnya T 5. yang kat sini ialah 5. Okay, after 2 days, yes betul, after 2 days from the initial amount tu, the start of the experiment ke initial value tu, betul T equals to 2 tak ada masalah. Tapi dia kata after 3 days, 3 days later. 3 days later ialah 1, 2, 3. That means your T is equals to 5. So T equals to 5, C equals to 5. So you have to be careful, kena baca betul-betul lah. So T equals to 5, C is equals to 5. So substitute dalam equation yang di sini, jadi 5 equals to C0 exponent negative KT, which also kita tak boleh solvekan lagi. So apa yang kita boleh buat ini sebagai second equation. Apa yang kita nak buat dengan dua equation ni? Nak buat apa ni? Jadikan C0 sebagai subjek. Okay, jadikan C0 sebagai subjek. Ataupun lagi senang, kita nak hilangkan C0 kan, kita nak contohlah kita get rid of C0. Okay, kita boleh bahagikan je lah. Contoh dekat sini equation 1 divided by equation 2. So equation 1 is 10 equals to C0 exponent negative 2k. 5 equals to C0 exponent negative, sorry saya letak 5 kat sini. 5k, 5k. Okay, so divide, which means kita kena cancel lah. 10 divided by 5 kita dapat 2. Okay, C0 divided by C0 we can cancel this. Exponent negative 2k divided by exponent negative 5k dapat berapa tu? Eksponen berapa? 3k. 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 Okay, negative 2 minus 5k. So exponent 3k, which is we can find our k from here. So 3k is equals to ln 2. Your k is equals to ln 2 over 3. Okay, the question dia cakap how much of the chemical was present initially, which is kita nak cari C0 kita. So tak payah susah-susah substitute dalam equation yang kita ada. Macam mana kita nak cari C0? Kita dah ada K. Substitute sahaja dalam salah satu equation kita. So let's say we substitute 5 equals to C0 exponent negative 5 ln 2 over 3. Betul ke ni? Betul. So kita akan dapatlah C0 kita sama dengan berapa dekat sini. Okay, so soalan ni lain sikit daripada apa yang biasa kita buat. Okay, apa yang saya tunjuk dalam video and apa yang kamu biasa buat, apa yang ada dalam tutorial. Tapi masih lagi konsep yang sama. Okay, boleh faham? Boleh, Miss. Boleh faham, Miss. Okay, ada soalan? Ada soalan tak? Tak ada? Tak ada soalan? So far tiada, Miss. So far tiada. Okay. So far okay, saya, Miss. So far okay. So saya nak